Hello and salam KMR Okay, hari ni aku akan cerita pasal Cakewalk Sonar Platinum Salah satu door yang popular By the way, jangan lupa kita punya workshop pada 9 April Yang belum register, jangan tunggu lagi Limited seat, jangan ketinggalan Alright, selalu selepas aku install je Sonar Aku akan terus pergi ke property Dan pergi ke compatibility Dan aku akan make sure Sonar ni akan run as administrator. Ini untuk memastikan semua VST yang bakal digunakan akan load tanpa berlakunya crash. Selalunya bila kita launch aplikasi, automatic sona akan scan kita punya VST folder dan seterusnya aku akan terus pergi ke preference. Sama ada tekan huruf P di keyboard ataupun edit preference. Selalunya sona akan automatic detect audio interface kita macam aku dia dah detect skala 2i2. Pastikan kedua-dua input dan output ada tanda tick. Kemudian aku akan terus pergi ke tab playback and recording. Aku akan pastikan driver mode aku berada di ASIO dan aku juga akan tutup di tering. Kemudian aku akan beralih ke tab device setting dan di sini kita boleh set kita punya latency buffer. Okey. Di samping tu juga di tab playback and recording ada fungsi-fungsi lain. Contohnya seperti Penggunaan multi-processor engine. Dan yang paling terbaru dalam Sona adalah plug-in load balancing. Fungsinya lebih kurang sama dengan ASIO Guard di Cubase. Di mana Sona akan menggunakan semua core di dalam prosesor kita secara rata. Ini untuk memastikan tidak berlakunya crash bila kita guna banyak plug-in ataupun VSTI. Aku akan biarkan fungsi-fungsi lain secara default. Cuma aku akan tick disable input monitoring. Ini untuk memastikan aku akan dapat tape style machine bila aku merakam. Beralih pula pada tab MIDI device. Di sini kita akan dapat lihat segala MIDI device kita. Aku tidak ada MIDI device yang aku on sekarang ni. So dia akan kosong. Di sini juga ada tab playback and recording untuk MIDI. Yang paling penting di sini adalah di kawasan playback. Jika sonar selalu drop out bila anda merakam MIDI, di sinilah anda akan besarkan buffernya. Selalunya 250 milisecond adalah memadai tetapi kadang-kadang dia boleh sampai ke 500 milisekund. Anda kena eksperimen sendiri seberapa besar buffer yang anda perlukan sebelum sonar drop out. Beralih ke bahagian file di tab audio data, pastikan always copy imported audio files ini di tick. Ini untuk memastikan semua file yang bakal diimport ke dalam projek kita berada di dalam projek folder yang sama terpulang kepada anda aku selalunya akan merakam render dan juga import semua wave file aku 24 bit so aku akan set di sini di tab VST ni pula kita akan tentukan di mana folder VST kita dan kita juga boleh set di sini sama ada sona akan scan VST folder kita setiap kali dilancarkan ataupun kita boleh tukar kepada manual scan aku akan guna ke manual scan kerana ini akan mempercepatkan masa loading setiap kali kita launch sona di dalam preference zona ni juga ada butang advance. Dia akan keluarkan fungsi-fungsi yang di dalam tab yang berwarna biru tu. Ah tu dia. Di bahagian ni ada banyak fungsi-fungsi advance. Aku rasa tidak perlu diusik, kita tinggalkan ia secara default. Ada juga fungsi-fungsi lain yang hanya akan dapat kita set setelah kita load project. Contohnya jika kita ingin set meter kita pada RMS atau peak, fungsi yang paling penting untuk aku di bahagian option ni adalah stop at project end dan juga on stop rewind to now marker. Ha, Dua-dua ni perlulah kita tick. Okay? Aku selalu dapat soalan tentang bahagian effect di bahagian VST. Di mana VST yang telah diinstall tak nampak di dalam sonar. Sebenarnya ada satu fungsi tersembunyi di situ. Di bahagian plugin ada arrow menunjuk ke bawah. Dan pastikan tiada apa yang di-check di situ. Buang segala ticks dan anda akan nampak semua VST anda. Okey, itulah dia serba sedikit cara-cara untuk kita set up device dan preference untuk ZONA. Diharap video ni dapat membantu rakan-rakan yang menggunakan ZONA. Kita jumpa lagi di tutorial akan datang. Bye bye.